Eh, strike bro. Besar, besar, besar. Besar. Besar, besar. Oh, 1 kilo. 1 kilo, besar. Satu kilo. Hei. Mantap. Ya. Jos. Kita lanjut. Besar, besar bro, besar, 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 besar. Ah, nyangkut, nyangkut bro. Jos, babon, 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 babon. Besar. Babon. Aduh. Babon. Sini bro. Aduh. Jos, gandos. Ada. Mantap. Babon, bro. Babon, bro, hei. Apa nih? Mantap. Jos, kita lanjut. Besar, besar bro. Wah, lepas, Li. Lepas, besar. Cari bro, lanjut. Semangat banyak. Astagal. Ampun bro. Ambiar. Ambiar. Ambiar bro. Ambiar bro. PKK-nya lagi yang nyangkut, cos. Oke, lanjut. Kenapa backless kah? Backless. Sangkut. Miss. Miss bro. Tonton sendiri. Itu berpelit.
Sakit punya mu stres, punya aku kayu. Takut punya aku lagi taliku. Loh. Dapat ikan, dapat tali dah, guys. Ah. Mantap. Oke, lanjut. Tarik full. Alir one strike. Lumayan babon, bro. Wah, satu aja lagi yang nyantol. Mini kepala kamu, nak. Bawa sini aja. Sini. Suratan lah mocel. Gila kiwak nih sama gua. Ah, baju putih harat pembesarnya 3 kilo. Strike pertama, bro. Tembleh. Aduh. Bisa kenyepur ini narik ikan lah aku. Kamu aja yang bikin kabur ikan dari tadi, jancuk. Perahu tuh main kan. Kau itu dapat ban mumun aku buklotok di sini kayaknya. Bahar lur 11 motif sawah. Sawah. Motif piton. Hey, ya. Hey, pali strike pali. Ayo guys. Mantap. Woi, lumayan bro. Bahar lur. Bahar lur. Telak guys. Telak guys. Mantap. Mantap. Kamera weh. Hey. Weh. Hilang. Jos. Dulu. Ini. Ampun. Ya. Besar, bro. Woohoo. Yeah. Terus, lanjut.